Sejak kebelakangan ini, ramai yang bercakap soal UEC. Persoalannya, apa benda UEC ini? Kenapa UEC ini begitu dijadikan isu oleh pembangkang untuk menyerang kerajaan? Kenapa isu UEC ini begitu sensitif? Malahan ada yang memainkan isu UEC ini dengan berbaur perkauman. Betul ke kalau kita itiraf UEC ini? Dudukan Melayu akan terancam, bahasa Melayu akan terancam. Itirafan UEC akan jadi isu perkauman, betul ke? apa sebenarnya UEC? Sebelum saya mengulas tentang UEC dan perkauman, jom saya terangkan apa itu UEC. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam madani. Ramai yang berbicara soal UEC, tapi ramai juga yang tak tahu apa itu UEC. UEC adalah singkatan kepada Unified Examination Certificate. Ah, oh, benda tu? Sijil peperiksaan bersepadu apa benda Hanya tu sijil lah apa Sijil UEC ini adalah sebuah pelajaran Yang digunakan oleh sekolah-sekolah persendirian China Untuk menilai tahap pembelajaran ha, Bahasa mudahnya adalah UEC ni pelajaran lah Ia adalah pendidikan Sekolah mana yang menggunakan pakai UEC Sekolah-sekolah persendirian China Siapa yang mengendalikan UEC? Yang mengendalikan UEC adalah Dong Dongzong Dong Zhong adalah singkatan kepada Jawatan Kuasa Pertubuhan Sekolah Cina Bersatu Malaysia United Chinese School Committee Association of Malaysia. Ha, itulah Dong Zong. Apa peranan Dong Zong? Dong Zong akan menyelaras ataupun mengurus peranan sekolah-sekolah Cina persendirian di Malaysia. Apakah tahap pendidikan UEC? Cara lazimnya UEC mempunyai dua tahap pendidikan iaitu Junior UEC dan Senior UEC. Kalau kita nak samakan dengan kurikulum sekolah kebangsaan, Junior UEC ni macam PT3 lah kot Sementara kan? Senior UEC, SPM, STPM, ha, setara tu lah. Adakah UEC diiktiraf di Malaysia? Jawapannya tidak. Pasal apa? Sebabnya, yang pertama adalah bahasa pengantar untuk UEC menggunakan bahasa Mandarin. Maka ia bercanggah dengan perlembagaan persekutuan yang mengiktiraf bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Bagaimana dengan sukatan pelajaran UEC? UEC lebih menitikberatkan sejarah peradaban China ataupun lebih menceritakan lokaliti bangsa China. Maksud saya adalah kurikulum UEC berbeza dengan kurikulum sekolah kebangsaan. Sudut sejarah ia tak sama dengan kurikulum sekolah kebangsaan. Maka kerana dua per perkara inilah UEC tidak diiktiraf oleh kerajaan Malaysia. Jadi, kalau kerajaan tak iktiraf, siapa yang mengiktiraf UEC? Setakat ini, banyak universiti luar negara yang mengiktiraf UEC. IPTS IPTS Malaysia pun ada yang menggunakan pakai UEC sebagai proses kemasukan mereka. Apa kesan dia bila UEC tak diiktiraf di Malaysia? IPTA, IPTA ataupun universiti-universiti awam di Malaysia menggunakan pakai SPM dan STPM sebagai syarat kemasukan ke universiti. Maksudnya kalau student itu, student sekolah Cina yang hanya memiliki sijil UEC. Dia berhajat nak masuk UITM contohnya, UM contohnya. Ha, maka dia tak layak lah. Sebab syarat utama untuk memasuki IPTA mesti ada bahasa Melayu. Senangkan UEC tak ada. Boleh tak student yang memegang sijil UEC ini masuk universiti-universiti lain? Of course boleh. Banyak luar negara yang menerima UEC. Jadi kalau student sekolah persendirian Cina di Malaysia nak masuk IPTA pula dia nak kena buat macam mana? Ada di antara student ini Ambil SPM ada di antara mereka yang mencapai result yang sangat baik untuk Bahasa Melayu dan of course subjek sejarah lah. Dalam masa yang sama, mereka ada kelulusan UEC. Ini tentu akan memberikan student tersebut satu nilai tambah sebab dia ada dua, dia ada SPM, dia ada UEC. Adakah student itu akan tersekat kalau dia tak ambil SPM dan hanya UEC untuk masuk universiti awam? Ya. Of course ya. Yeah. Kerana seperti yang saya sebutkan tadi, universiti awam tidak mengiktiraf UEC. Okay now, kita pergi kepada persoalan yang sangat kritikal. Adakah UEC akan membahayakan Melayu, akan mengancam kedudukan Melayu, akan menyebabkan bahasa Melayu mundur? Ada setengah orang berpandangan, apabila kerajaan mengiktiraf UEC, maksudnya student itu belajar bahasa Mandarin di sekolah mereka. Kemudian dia masuk universiti dengan kelulusan UEC. Ini maksud saya bila UEC diiktiraf lah contohnya kan. Of course lah berlaku persaingan yang sangat ketara dengan student-student SPM dan STPM. Mereka yang mengutamakan bahasa kebangsaan dah terpaksa bersaing pula dengan bahasa Mandarin untuk merebut tempat kemasukan ke universiti. Dan kerana perkara inilah ada pihak yang merasakan kalau UEC diiktiraf student Melayu mungkin sukar untuk bersaing. Otherwise, bahasa kebangsaan mungkin perlahan-lahan kan ketinggalan sebab kita pun mengiktiraf sijil daripada sukatan pelajaran bahasa lain. Jadi, sebab asas inilah maka ada pihak yang secara berterusan memainkan bahawa UEC akan mengganggu gugat kedudukan Melayu, bahasa Melayu dan sebagainya. Bagaimana pula kalau UEC mengubah sukatan pelajarannya? Ha, contohnya, dia tambah sikit, masukkan bahasa Melayu sebagai syarat. Mengubah kurikulumnya, memasukkan sejarah negara sebagai perkara wajib. Ha. Ha, perkara inilah yang menjadi perbahasan selama ini. Okey? Saya tak nak mengulas lebih-lebih tentang UEC. Dan menteri dalam satu kenyataan telah tegaskan bahawa UEC tidak akan dilaksanakan walau apa pun yang terjadi. Ada jelas jelaskan, saya tak peduli siapa dia. parti mana, pengaruh mana. Kalau saya mau didukung sebagai Perdana Menteri, saya mesti pertahankan prinsip lembagaan. So setakat ini, no kat situ. So, saya hanya buat video ini untuk memberikan anda informasi ringkas tentang apa itu UEC.